Apa isunya? Di kalangan ulama hadis ni nak bagi tahu teknikal macam mana boleh, bagaimana boleh tercetusnya khilaf tentang masalah kunut witir ni dan kunut subuh kusuruan. Abu Isa As-Sabi'i, dia mengambil daripada siapa saya kata tadi? Buraid bin Abi Maryam, guru dia. Dua-duanya siqah, tak ada siapa petikai. Yang ni ambil berdegur dia. Cumanya yang menjadi isu di kalangan ulama hadis, kerana Buraid ni dia ada anak murid dia yang lain yang dianggap lagi kuat, teguh, lagi kukuh riwayat dia daripada dia. Macam anak murid dia yang lebih terpilih, yang orang kata tegap periwayatannya, iaitu Syu'bah ibn Hajjaj. Syu'bah ibn Hajjaj ketika meriwayatkan hadis ni, hadis yang sama Syu'bah riwayat, maksudnya Abu Ishaq anak murid Buraid, faham? Syu'bah juga anak murid Buraid. Tapi Syu'bah apabila dia meriwayatkan hadis ni, tak ada pula perkataan fi qunutul witir, dalam qunut witir. Syu'bah tak ada perkataan ni. Syu'bah sebut bahawasanya Nabi ajak benda ni di dalam kalimat doa yang Nabi ajak. Doa saja. Tidak menyebut ini sebagai qunut witir. Dari segi teknikal, menyebabkan ahlu-ahlu hadis ni dia berlaku perbezaan. Yang pertama ialah bagi mereka yang menerima riwayat Abu Ishaq As-Sabi'i, dia kata it's okay. Mungkin Syu'bah tak jelaskan, tapi Abu Ishaq As-Sabi'i menjelaskan. Ada tambahan siqah. Yang itu siqah, dia panggil ziyad itu siqah. Siqah tambah riwayat. Sesuatu benda yang juga benar. Tapi oleh kerana Syu'bah tidak meriwayatkan, sebahagian di kalangan ulama hadis, termasuk seperti Ibn Khuzaimah, mereka mempertikaikan riwayat ini. Mereka kata tak ada pengkhususan kepada doa ini untuk kunut witir. Doa ni doa yang boleh didoa bila-bila saja, kerana Syu'bah lebih kuat daripada Abu Ishaq. Kau ingat kan ni? Ingat Pak Ang kau kenal Abu Ishaq ni. Tapi tak apa. Yang mana tak dapat tangkap ni, saya nak bagi student ni faham. So ini adalah masalah dalam periwayatan hadis. Kadang-kadang ada dalam hadis rawi meriwayatkan sesuatu berbeza. Anak murid dua-dua anak murid ni kata ada. Anak murid ni tak nafikan kata ada, tapi dia tak sebutlah perkataan tu. Sedangkan dia ni tak jarang miss. Dia sentiasa kukuh riwayat dia. Macam kita satu orang guru, ada anak murid had kelas otak A, A plus dia ni. Had seorang lagi otak A minus. Yang A plus ni tak sebut pula yang A minus ni sebut. Ha, macam tu lah. Jadi ada orang dia kata, kita ambil yang A minus ni. Tak ada lah A minus, saya sebut je A minus ni, supaya dia ni lebih kuat. Yang satu lagi kata tak, yang A plus, kita ambil yang A plus ni, A plus ni lebih kuat. Dia kata tak, yang A minus ni pun betul, cuma A plus tu tak perincikan. Itulah salah satu sebab kadang-kadang hadis berlaku khilaf di kalangan para ulama. Okey. Faham lo? Masuk waktu ah. Cepatnya masuk waktu, tak ada nak perang. Okay, berdasarkan kepada khilaf ini, maka berlaku dua pendapat di dalam atas khilaf ini. Yang pertama ialah ulama-ulama besar, jumlah besar ulama seperti Al-Hakim An-Naisaburi. Saya sebut nama-nama ni supaya lama-lama hafal.
Al-Hakim An-Naisaburi dalam Al-Mustadrak. Dia kata hadis ni, Al-Mustadrak ni, dia buat kitab yang mana dia nak ambil balik hadis-hadis yang memenuhi syarat Bukhari dan Muslim, ataupun salah satu daripadanya yang dia rasa Bukhari dan Muslim tak buat masuk, jadi dia masukkan. Tapi ternyata tidak sampai standard Bukhari Muslim juga apa yang dia buat. Al-Hakim kata hadis ni mencukupi syarat Bukhari dan Muslim, kata dia. Al-Imam An-Nawawi kata hadis ni sahih. Ramailah juga kata sahih, termasuklah Al-Albani kata hadis ni sahih. Dan ramai ulama-ulama. Bagi mereka yang kata hadis ni sahih, maka kesannya ialah ada disunatkan qunut semasa solat witir. Qunut kerana berlaku nawazil, balak, yang tu tak ada petikai. Hari tu kita dah baca hari tu kan. Ha, itu qunut tu ada. Sekarang yang nak bincang ni qunut witir. Ha, yang lepas tu kita bincang qunut subuh. Khilaf, dan kita telah beritahu yang rajihnya tidak ada qunut subuh yang berterusan, tapi ada qunut pada waktu subuh dan maghrib tu, utamanya subuh dan maghrib, apabila berlakunya nazilah qunut bagi seluruh solat, ataupun qunut subuh dan maghrib, ataupun qunut subuh saja apabila berlakunya bencana musuh dan seumpamanya. Sekarang ni qunut yang dikhususkan untuk solat witir ada ataupun tak? Sebahagian ulama, banyak di kalangan ulama yang menyatakan ada berdasarkan kepada hadis ni. Bagi mereka yang tak terima perkataan fi salati witir, fi qunuti witir, pada qunut witir, maka kita tak ada. Okey. So kita ambil apa yang menjadi banyak di kalangan para ulama, iaitu kita andaikanlah ada solat qunut bagi solat witir. Apa bacaannya? Bacaannya tadi, Allahumma hdini fi man hadait. Apa maksudnya? Ya Allah, ihdini, tunjukkanlah aku fi man hadait, di kalangan mereka yang mana engkau telah beri petunjuk.